Okay, proving. Proving dia memang ada satu je jalan, bukan jalan lah, dia punya cara dia. Cara dia, awak kena tukar kepada basic setiap kali. Tukarlah jadi basic. Basic tu apa benda? Basic ni macam ni. Contoh dia bagi sin 2x. Sin 2x. Okay, sama dengan 2 tolak 2 sin square x over cot x. Okay, nak buat kiri ke nak kanan? Nak buat kiri ke nak buat kanan? So, nak buat kiri boleh, nak buat kanan pun boleh. So, ambil yang nak ambil yang senang pun tak apa, nak ambil yang susah pun tak apa. Mana-mana yang awak selesa lah. Okay, so, tapi setiap kali tukar kepada basic. Contoh basic eh. Contoh eh. Okay, okay. Setiap bila. Okay, dalam kes ni, perkara pertama tukar basic. Tak kisahlah kiri ke kanan. So, sin 2x ni ada formula. Sin 2x ni ada formula. Tukar pada basic. Iaitu apa formula dia? Iaitu dia akan jadi 2 sin x cos x kan? Ha. Sama dengan 2 tolak 2 sin square x cot adalah 1 over 10. Okay. 1 over 10 tukar lagi. Sebab kita semua dalam kes ni, dalam semua ni, semua ada sin dengan cos ni. Tak ada 10. So, cot adalah 1 over 10. Okay, well, cot ni adalah 1 over 10x. Dan kita tahu tan adalah sin over cos. So, bila 1 over, kita tahu tan itu adalah sin over cos. Kalau 1 over 10x, jadilah cos over sin. Ah, gitu. So, ni jadilah cos x over sin x. Okay, cikgu ambil yang belah kanan. Ha, maksudnya cikgu tukar yang belah kanan. Ini belah kiri ni, ini sebagai benchmark sahaja. Ini benchmark awak. Awak akan tukar belah kanan tu sampai jadi belah kiri. Okay, itu maksud cikgu tukar kepada basic. Setiap kali jumpa trigo tukar kepada basic. Ada formula tukar kepada basic. Ada chord tukar kepada basic. Whatever tan. Basic ni sin cos tan. Tapi tan tu boleh pecah lagi sin over cos. Tengok dekat soalan tu, soalan tu ada sin dengan cos saja, mesti ada sin dengan cos. Tan takkan ada. So, cikgu ambillah belah kanan ni. Cikgu ambillah belah kanan ni supaya cikgu buat proving. Okay. So, dua ni boleh faktorkan jadi 1 tolak sin square x. Okay. Bahagi cos x over sin x. Ha, ginilah. So, 1 tolak sin square x ada formula. Nampak? Bila ada benda formula, dia tukar. So, dia adalah cos square x. Bahagi sekarang dah jadi darab. Iaitu darab dia akan terbalikkan. Keyword dia tukar kepada basic. Ada formula tukar. Ada yang benda pelik-pelik tukar. Itu je trigo ni. Darab sin x over cos x. Potonglah satu cos ni. Potonglah satu cos ni. Lepas tu tinggallah jadi 2 cos x sin x. Dapatlah macam ni. Tapi jangan tinggal dengan macam ni. Iaitu 2 cos x sin x bersamaan dengan sin 2x. Dah proof kat sini. Tak payah buat hashtag. Cikgu dah terbiasa buat hashtag. Okay, soalan B. Soalan B ni mesti relate dengan A. Confirm. Trigo ni mesti relate je. Dia akan relate. Okay. So kita tahu bahawa yang B tu relate dengan atas. Okay. Dia bagi B tu adalah Y sama dengan 1 tambah sin 2X. Okay. Yang ni kena sketch lah. So sketch graph sampai theta okay, 0, X sampai 2 pi. Okay. Graph sin memang bentuk dia macam S. Okay. Graph sin memang bentuk dia macam S. Tetapi dia ada 2 cycle. So 1... 2 mesti berakhir dengan 360. Faham? 360 sini. Okay. So amplitude asalnya adalah 1. Macam cikgu kata tadi, buat basic. So sin 2x adalah basic. Tambah 1 kemudian. Nanti tu. So ni negatif 1. Ni kosong. Ha, gini. Lepas tu, dah settle sin 2x. Baru tambah 1. Buat lagi 1 kat bawah ni. Ini jalan kerja tau. Jalan kerja. Daripada kosong, dia jadi 1. Ha. Ni. So daripada kosong sekarang dah jadi 1. Dia start dengan 1. Daripada 1 dia jadi 2. 2. Daripada negatif 1 sekarang dah jadi kosong. Macam mana jadi ni? Sebab negatif 1 tambah 1. Kosong. Kosong tambah 1. 1. 1 tambah 1. 2. So dia akan start macam ni lah.
Jadilah geram seni. Habis ini. Mesti 360 ataupun 2 pi. Mana-mana yang boleh terima benda sama je. So sini pi lah. Pi itu 180. Dah dapat sketch. Saya tengok situ. 8 markah orang. So graf ni awak akan dapat berapa dalam 4 markah. Yes, 4 markah. Banyak eh. Okay, nombor 2 pula. Nombor 2 same. It's the same thing. Dia mesti relate dengan atas confirm setiap kali. Itulah dia. Okay, jadi dia bagi P tolak 2 sin. Dia mesti relate dengan atas. 2 tolak, okay, dia bagi P. P tolak 2 tolak 2 sin square X cos X. Ya, itu adalah sin 2X. Nampak ni? Nampak ni? Sin 2X. Iaitu adalah sin 2X. So P tolak sin 2X. Dah tukar. Sama dengan 5. Alright. So cikgu tukar sana. So P tolak 5 sama dengan sin 2X. Tukar tempat eh. Ataupun kita boleh tulis juga sin 2X sama dengan P tolak 5. Okay. Sin 2X pula apa dia punya formula ni? Sebab kita nak jadikan dia Y. Dia kita nak jadikan dia equation. Nak cari, kita buat dekat B2 eh. Nak cari number of solution, you need to know you punya equation dulu. And every equation is always start with Y. Ataupun FX. Function lah. Ataupun Y. Y dengan FX is the same thing. Okay. So kita tahu sin 2x adalah dekat sini, mesti dekat B. Dia mesti akan guna A dengan B, mesti. Itu. So kat B1 tu dia cakap Y sama dengan 1 tambah sin 2x. Bermaksud sin 2x adalah Y tolak 1. Gitu. So sin 2x ni adalah Y tolak 1 sama dengan P tolak 5. So Y sama dengan P tolak 4. Okay, Y sama dengan P tolak 4. Okay, sekarang dia kata dia mempunyai dua penyelesaian. Dia ada dua solution sahaja. Mana ni? Dia ada dua solution sahaja. So, bila dua solution, dia mesti garisan tu kena ada, kena ada lah. Kena, memang kena dekat graf yang ada dua solution je lah. Y tu sama dengan P tolak 5. P tu nombor. Mesti ada dua solution. Okay. Contoh, cikgu kata mana ni? Mana? Hilang. Oh ni. Kesa dia Allah tak jumpa. Okay. Dia kata P tolak 4 ni, dia punya number of solution mesti 2. Okay. So garisan awak boleh jadi sini. Ni garisan dia. Tak boleh jadi satu sebab dia akan jadi empat ni. Dia akan jadi banyak ni. Satu, dua, tiga, empat, lima solution. Tak boleh. Sebab dia kata Y tu P tolak 5. Contoh cikgu cakap eh. Y sama dengan 4. Awak akan kira sini. 4 sini. Ni Y 4. Pam. Situ. Kalau X sama dengan 2. Okay, carilah X 2. Okay, X 2 sini. Pam. Di garis. Maksudnya P tolak 4 ni mesti kat Y. So boleh jadi kosong Y tu sebab nombor solution ni 1, 2. Okay. Dan boleh jadi Y itu 2. Nampak ni? Zas. 1, 2 kat solution. Faham tak? And again, kalau tak faham, tolonglah tanya dekat group. Cikgu memang welcome. Cikgu tunggu je awak untuk tanya dekat group. Kalau cikgu tak jawab dekat group, tapi group lah. Personal takut. Awak punya WhatsApp tu ke bawah. Ataupun Instagram, apa, Telegram tu ke bawah. Macam grup memang cikgu pin. Grup KCS tu kat atas. So ada dua possible. Y kosong. P tolak 4. So P adalah 4. Yang soal, jawapan yang pertama. Sebab tengok eh. Dia tanya kat sini. Find the values. Nilai-nilai P. So mesti akan dapat 2. Itu lagi satu keyword. Ramai student dia tak baca soalan tu dengan sepenuh jiwa. Itu yang
itu yang parah sikit. So lagi satu, y itu sama dengan 2. 2 sama dengan p tolak 4. So p sama juga dengan 6. Ini dua jawapan. Dapatlah 12 markah. 12 lah, 10 markah. Situ je. Okay, I'm sorry. Habis nombor 7. Ha, nombor 8. Soalan favorite. Soalan favorite dan favorite semua orang lah. Soalan ni biasa.